Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob akan menyempurnakan pra-pelancaran keluarga Malaysia di Auditorium Perdana Wisma Radio Angkasa Puri petang ini. Pra-pelancaran tersebut bagi menyebarluas konsep keluarga Malaysia yang diilhamkan oleh beliau. Laporannya bersama wartawan Mohan Chinasami yang ketika ini berada di Auditorium Perdana. Silakan Mohan. Baik, terima kasih Fabian. Selamat sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Seperti anda sedia maklum, saya ketika ini berada di Auditorium Perdana bagi pra-pelancaran keluarga Malaysia yang akan dilancarkan oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob. Dan untuk pengetahuan anda, keluarga Malaysia yang telah pun diilhamkan oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri adalah merujuk kepada konsep perpaduan di negara kita. Baik, konsep perpaduan yang dimaksudkan adalah kebersatuan dan juga hubungan silaturahim yang telah diamalkan oleh rakyat Malaysia sejak turun-temurun. Yang pasti ketika wabak COVID-19 melanda negara, di mana kita semua bersatu di bawah satu bumbung, iaitu dinamakan keluarga Malaysia untuk sama-sama berbentras penularan wabak COVID-19 yang akan diumumkan oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob. Justru bagi menyebarluaskan peranan dan juga program keluarga Malaysia, pra-pelancaran atau soft launch akan diadakan hari ini di Auditorium Perdana dan dijangkakan majlis akan bermula sekitar jam 4 petang ini. Soft launch ini akan dilancarkan oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri dan akan disertai oleh 5 menteri, iaitu Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Haliwal Agama Senator Idris Ahmad, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas Dato' Dr. Abdul Latif Ahmad, Menteri Perpaduan Negara Dato' Halimah Muhammad Siddiq, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato' Sri Rina Harun. Baik, selain itu juga pelepasan skuad keluarga Malaysia juga akan diadakan di Foyer Wisma Radio. Peranan skuad keluarga Malaysia ialah untuk menyebarkan peranan dan melaksanakan program keluarga Malaysia. Skuad keluarga Malaysia ini diselaraskan oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Dan untuk pengetahuan anda, konvoi sebanyak 6 kenderaan di bawah skuad keluarga Malaysia ini akan dilepaskan sendiri oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob di Foyer Wisma Radio selepas pelancaran di dalam selepas pra-pelancaran di dalam Dewan ataupun Auditorium Perdana. Untuk berkata anda, ada juga aktiviti-aktiviti dan program-program lain yang akan turut dilaksanakan seperti penyerahan vest keluarga Malaysia. Aktiviti-aktiviti seperti nyanyian lagu keluarga Malaysia akan turut diadakan di Auditorium Perdana pada hari ini. So tentu ini akan menjadi satu memori yang bersejarah bagi rakyat Malaysia dan untuk negara sendiri, kerana konsep keluarga Malaysia yang pertama kali mentengahkan perpaduan negara yang akan menjadi tunjak kepada pembangunan negara, selain meningkatkan lagi keharmonian dan ketenteraman di negara. Baik, kami menjangkakan Yang Maha Berhormat Perdana Menteri akan tiba di sini sekitar jam 3:50 petang dan majlis akan berbuna tepat pada jam 4 petang dan ia akan disiarkan secara langsung di TV1. Dan kepada anda yang ingin menyaksikan menerusi dalam talian, anda boleh melalui laman sesawang rtmclick.rtm.gov.my atau menerusi laman Facebook iaitu Berita RTM. Baik, jangan lupa untuk saksikan pra-pelancaran ini di mana ia sudah tentu akan menjadi satu memori indah ataupun memori yang bersejarah kepada kita semua yang perlu berbangga menjadi rakyat Malaysia. Sekian saja laporan saya daripada Auditorium Perdana. Kita kembali bersama Fabian.